Hello dan Assalamualaikum guys. Selamat menonton video review dan unboxing by Millions of Shades bagi episod yang dah ke-31. Untuk video kali ni saya akan review dan unboxing jenaman Gentle Monster yang baru juga sampai sama-sama dengan Jojo hari tu, iaitu Gentle Monster Unasi. Sama seperti episod 30 yang sebelum ini, yang mana bagi model Gentle Monster yang jenis Glasses akan menggunakan casing jenis hard case dari Gentle Monster. Seperti yang kita dapat lihat, permukaan luar hard case ini adalah berwarna hitam dan manakala permukaan dalaman adalah berwarna kuning cair. Okey guys, sekarang ni kita akan buka plastik Gentle Monster Unasi ini. Okey, bagi model Unasi ini, ia adalah berbentuk petak dan diperbuat daripada plastik asetik. Di bahagian luar, kiri dan kanan kaki spek ini mempunyai logo tanduk Gentle Monster. Dan kalau korang perhatikan di bahagian lens akan nampak macam kebiru-biruan kan? Ia adalah kerana lens spek ni adalah jenis blue light protection dari jenama Carl Zeiss. Di bahagian dalam kaki kiri spek pula mempunyai tulisan kod warna CE, size spek, made in China dan juga nama model iaitu Unasi. Okey, selain warna polish black seperti di tangan saya ini, kami juga ada warna brown kod BC4 dan juga tortoise yang mana kod warnanya adalah B4. Untuk pengetahuan korang, frame Unasi ini agak tebal sedikit dan ia dikategorikan sebagai oversize. Walaupun bagi saya tak nampaklah besar sangat pun. Saiz bagi lebar frame model Unasi ini adalah 145mm, manakala panjang kakinya adalah 150mm. Ukuran bagi lebar lensnya pula adalah 52mm. Kecil kan? Tapi sebenarnya model Unasi ini oversize yang dimaksudkan adalah frame dia, sebab frame Unasi ini adalah tebal. So kalau korang nak frame korang tahan lama, bolehlah try Unasi ini. Mungkin susah sikit nak patah.